Wait, Give you all a hand, you toss it in the trash, you toss it in the trash as you did. No song. Take a bullet straight to my brain. Yes, I would die for you, boo! Great. Oh. คนหน้าเปิดโอเค Ever, ever, ever. no problem อ๋อ what do you mean I do at the sniper oh yes Okay. You smash. Exactly what Aniki said. Kill him. Kill him. How? Like how? Send that don't exist. Oh, kena dare ni, Never kena dare trust ni. your member, bro. Wait. Alamak, alamak. Guys, depan ni ada medal. Adik kawan kau bodoh. Ini CBN fail ni. Oh. Ada orang depan ni. Medal. Jom. Ya, medal. Kan, medal. Medal bodoh. Medal. Kalau bila bounty. masa bounty dia lain dia fade gila. Bodohnya. Bulatan besar. Bulatan Mana mat? kecil. Shut the hell up. Oh, I thought I hear something. No, I'm just schizophrenic. Ayaya, I'm your little butterfly. Ador, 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 ador. Wey. Om, om, om. Kenapa Spotify ada lagu ni, Matt? Bodohnya. Verbatim. Asal bounty line the fake macam tu macam medal ni. Siapa ada emo sniper? Can I get emo sniper? There? Can I have it? Thank you. If you want to run away with me, I'll tell you guys. I don't know. Glitter in the sky, glitter in my eyes. Chinese is where you like. Chinese is where you like. Huh? Chinese is where you like. You know what, me? I want your baby. My sugar boo. I'm liberty. Don't make it away. We're in the game. Medal tengah order itu. Don't you more like. You're my starlight. Apa? Wait, medal on duit kat kita, by the way. You, moonlight, medal on duit kat kita, by the way. I don't care, bro. Oh, tu, I see.
tu motor bongok kau tembak. Knock. Oh, tu motor ke? Mana aku tembak motor? Bodoh gila. Bro. The shit I can't see. Tak nak claim. Just babi dah budak ni. Guys, tengah aras. Mana? I'm shooting. Got him. I'm going in. You got my wire, you got my platform. Oh, dia ada Oscar punya ni. Siapa nak? Tukar-tukar Aziz, tukar-tukar. Ha? Oi, tukar. I give you... Apa-apa kan? Benda tu. Ha? Macam bodoh ni. Kau takkan tak tahu kot. Bengap ni lah sini. Sup nu? No way, tu daripada aku. Rasa enam aku dah tahu. Somehow this is that dapat. Sao unpas. Huh? Bodohnya. Tu langsung pergi sekolah belajar ni tak. Pergi sekolah ke apa. Afke terbalik yang tu. Tak, I thought terbalik macam ni. Yep. Nah, dia duduk terbalik. Ah, off kita balik macam ni. Kau ada striker, never mind. Yeah, I thought that. Mana medal lain? Medal lain kat sini. Oh, boom! Ini elite sama ke? Macam bodoh. I forgot we playing in rank. Wih, diorang... Aku rasa diorang buat heal off gila. Heal off. Butuh buat. Turn off. Ah, diorang do it. Literally dekat Anarchy. I was supposed to play... Help me push, Yang. Dia mati, ada 2 medal depan aku. Ah! Dia lah. Dia ambil semua medal kat situ. Titik. Mana? Mana kereta dia? Ada roket! That was mine, bro. Oh. Yeah. You're kind of overreacting. Nak medal! Nak satu!
Tak ada. Oh, Nisha. Aku nak Nisha. Nevermind. Abang. Nak Nisha. Aku rasa ada satu meja. Aku tak ada. Give me one, bitch. Wait. Charul, one, please. Just one, Charul. Just one. I need one, two. Aku nak Nisha. Dua. Aku nak Nisha punya. Aku nak Peter Griffin. Nak aku nak Griffin. Lari. Aku tak nak Oscar punya. Dia Tiger. Zaz nak Nisha. Tak, ni AR. Wake me up inside. Wake me up inside. Call my name and save me from the door. Bring my blood to run before I come undone. Save me from the nothing I become. Oh, ada orang depan aku. What the fuck? He's glowing. What the fuck? Stop doing it. Wait, hello! Zess! Don't let him boss me! Zess! Shoot! Bondel lah kau ni! Itulah, ambil lagi aku punya. Makan. Stop sniping. Knock. Kill him! Knock. Kill him! Emote! Yeah! Siapa ada emo roket? Emo roket. Zess. Weh. Take my reboot card please. Haa. Ambil lagi aku punya. Ambil lagi. Oh, crack. Ouch. Yeah. Okay. Oh my god. Oh my god. I'm lagging. What's the zone? Before I come undone. See. Let's go! Aku 200 dia. 290 actually. I'm so good! Alhamdulillah, naik 26%. Aku 3 kill. Britney Spears. Useful lah bom aku. Thank you. Anaki mana? Apa? Tak nampak apa in game? Ada, kau muter. Oh, iya ke? Aku tengok yang berada atas. Wey, you guys, we're so good, gang.